Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada anda semua yang sedang menyaksikan Road to Success SPM 2020 bersama dengan saya, hos anda, Wani Kerry. Okey, baiklah. Sebentar tadi anda sudah bersama dengan Afiq Syazwan untuk subjek pendawaian domestik, khususnya kertas satu. Tapi untuk kali ini bersama dengan Wani, kita sama-sama nak membuat latih tubi untuk subjek rekaan jahitan pakaian. Ah, Mungkin ada yang tidak tahu ini sebenarnya subjek apa. Okey, baik. Ini subjek merupakan adanya dalam aliran TVET untuk mereka-mereka yang ada dalam college vocational. Ha, ini kiranya Sartre MPV lah. Memang sesuatu yang sangat menarik untuk menguji kemahiran soft skill dan hard skill setiap pelajar yang mengambil aliran ini. Tapi, Sebelum itu seperti biasa wahini ingatkanlah untuk sentiasa patuh kepada SOP, pakai hand sanitizer, sentiasa cuci tangan, pakai pelitup muka macam mana wahini pakai sekarang ini dan paling penting kena jaga jarak sekurang-kurangnya 1 meter. Okey baiklah, tanpa melengahkan masa lagi kita nak tahulah siapa guru jemputan kita hari ini. Kalau nak tahu, mari kita saksikan dulu profil guru kita. Kita persilakan guru jemputan kita hari ini. Assalamualaikum, Cikgu Mashira. Salam, Wani. Cikgu sihat, ya? Sihat, Alhamdulillah. Kebaya biru hari ini. Jarang-jarang yeah. ah, sekali Wani nampak guru-guru kita ni pakai pakaian tradisional yang sangat membanggakan kita sebagai uh, rakyat Malaysia. Dan inilah dia, kebaya biru. Betul, ya, Cikgu? Ya, yeah, Cikgu. <laughs> okay. Baik, Cikgu. Selamat datang ke Studio Road to Success. Sebelum yeah, kita mulakan, mungkin ada yang tidak tahulah mm -hmm. sebenarnya subjek. Rekaan jahitan pakaian ini, mungkin Cikgu boleh fungsikan secara keseluruhan ini hmm. menceritakan tentang apa dalam subjek ini cikgu. Okey baik Wani. Okey sebenarnya dunia fashion ni uh -huh. dunia yang paling rapat dengan kita. Uh -huh. Setiap hari kita mesti dengan fashion kan dengan yeah, pakaian. Okey perkembangan sangat pesat dari berubah dari semasa ke semasa jadi KPM mengambil inisiatif uh -huh. diwujudkan mata pelajaran vokasional usulnya RJP untuk memberi kemahiran, memberi pengetahuan kepada pelajar. Ya uh -huh. contohnya dari segi kemahiran tu ajar menjahit, menjerah hmm. pola. Dari segi pengetahuan pula kita dedahkan kepada dunia fashion sama ada dalam negara ataupun luar negara. Okey, ya. faham. Ha, menarik hmm. kan. Kita nak belajar mengenai fashion. Ha, ini kiranya awal dipraktikkanlah dari bangku yeah. persekolahan lagi ya, untuk Bani. mereka tahu sama ada mereka ada kemahiran ke tidak mm -hmm. untuk mereka pakaian dan mahir dalam jahitan. Okey, baiklah cikgu. Sekarang ini sebelum kita nak dengar pandangan murid, Ain ya. Wan nak ajak cikgu untuk pakai hand sanitizer sama-sama. Okay. Lah, Mari Bani. cikgu. Okay. Sebelum kita mula kan pembelajaran kita hari ini. Ha kita pakai hand sanitizer dulu. Cikgu pakai dulu. Lepas dah pakai, ini adalah untuk memastikan kebersihan diri kita okay, ya Wani. sentiasa terjaga. Okey, lepas dah pakai, mm -hmm. kalau cikgu ada bekas mas cikgu boleh buka mas cikgu dah simpan dalam bekas. Okey, Wani. Okay. Macam Wani, Wani bawa bekas sendiri. Oh. Ha, tada. Senang. <laughs> lepas dah masukkan ni, kalau tak nak pakai nak buang, pakai yang baru pun lebih elok. Okay jaket. Saya pun ada. Ha. Cikgu ada. Ha, warna pink cikgu punya. pink. Comel. Okey, boleh kita letak di sini. Okey, okay. jom kita kembali ke tempat kita sebentar tadi. Okey, baiklah. Kita dah pun mendengar sedikit daripada cikgu apa itu rekaan jahitan pakaian. Tapi sekarang ini, kita nak dengar dululah pandangan calon yang akan mengambil mata pelajaran ini. Mari. Didik TV KPM Harapan saya agar kertas peperiksaan AJP ini dapat saya jawab dengan baik dan saya juga berharap soalannya lebih mudah terutama soalan-soalan bahagian B dan C. Saya agak lemah dalam tajuk pengiraan kos dan saya berharap saya dapat menjawab dengan betul kesemua soalan itu. Insya-Allah. Tajuk kegemaran saya ialah tajuk skirt berlisu. Tajuk ini mudah difahami dan skirt berlisu senang dihasilkan. Bagi modul yang sukar saya kuasai ialah modul tujuh, iaitu kemeja lelaki. Akhir kata, dengan adanya didik TV ini, Semoga saya dan rakan-rakan dapat menjawab soalan SPM 2020 RJP dengan baik. Insya-Allah. Harapan saya agar kertas persatuan RJP ini dapat saya jawab dengan baik. Dan saya juga berharap soalannya lebih mudah terutamanya soalan 2 iaitu bahagian B dan bahagian C. Saya agak lemah dalam tajuk pengiraan kos. Saya berharap saya dapat menjawab dengan betul kesemua kesemua soalan itu. Didik TV KPM. Ha, tu ada yang kata susah bab nak pengiraan kos tu cikgu. Jangan risau, ha. cikgu akan tunjuk <laughs> macam mana nak skor full mark dalam pengiraan kos. Insya-Allah. Okey, subjek ni hmm. cikgu dia lebih banyak memberikan markah di bahagian mana dan hari ini kita tahu cikgu nak fokus kertas satu. Ya. Mengapa cikgu pilih kertas satu cikgu? Okey, kertas satu ni memang untuk pentaksiran berpusat hmm. ya untuk SPM. Jadi kertas dua sebenarnya dah habis. Jadi oh, kita tak perlu okay. fikir dah tentang kertas dua, kita fokus pada kertas satu. Hmm. Yang sekarang cikgu akan uh, fokus pada bahagian B dan C. Yang itu banyak memberi markah sebenarnya. Mm -hmm. yeah. Ada tak subjek ini dia perlukan murid uh, kemahiran untuk melukis ke? Ya, yeah, ada. Ada dalam kereta satu yeah, ni? Ya, ada. Oh, nah, bukan... Bahagian B dan C. Bukan objektif lah. Bukan objektif. Okey, hmm. baik-baik. pun hmm. tak sabar nak tahu apa lagi yang ada dalam subjek ini. Jadi sebelum kita teruskan perbincangan kita hari ini, apa kata kita berehat dulu seketika dan kembali dalam Road to Success SPM 2020. Dedek TV KPM APN. Kembali dalam Road to Success SPM 2020 bersama saya, Wani Carey. Okey, baiklah. Ha, kita dah berehat seketika dan Wani pasti anda di rumah pun tidak sabar untuk menantikan apa teknik yang cikgu Masyirah nak bagi hari ini. Wani pun dah tak sabar, anda pun dah tak sabar, cikgu lagi lah yeah. berkobar-kobar tu nak ajar murid-murid semua. Okey, tapi cikgu bukan kita berdua je di studio hari yeah. ini. apa kita nak menjemput pelajar-pelajar uh, ataupun anak murid SMK Kepala Batas Pulau pinang untuk bersama dengan kita. Ha, tapi sebelum tu cikgu, uh, saya nak tanyalah hari ni ada berapa pelajar cikgu sementara kita menantikan mereka ni. Okey, uh, kita bawa khas 6 orang pelajar daripada SMK Kepala Batas. 6 orang pelajar. Yeah. Kita ada Siti Rosniza, Putri Emilia Hidayah Aini. Aina, Aina. Aini dah Aina. Kembar. Yeah. Kembar. Oh, ada Mas Diana juga. Oh jadi totalnya ada enam. Ha, ada seorang hmm. tu tidak dapat join kita. Jadi total masih enam orang. Ah ha, cikgu, ini anak murid cikgu ni, cikgu yang pilih kata mereka yang volunteer. Mereka suka rela nak tolong cikgu nak nak menemani cikgu di studio. Ha, Okey, yeah. nak menemani cikgu. Volunteer hmm. nampak tu semangat mereka nak nak support cikgu hari ini. Yeah. ni. Okey tak apa cikgu sebelum kita menantikan mereka, cikgu boleh teruskan dengan sesi pelajaran cikgu hari ni. Dipersilakan. Okey, terima kasih Wani. Ya, yeah, sama-sama. Okey. Hari ini rekaan jahitan pakaian. Okey, boleh cikgu? Ah um, tak boleh. okey. Okay. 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 Kalau tak boleh cikgu tekan je dekat skrin tu. Ha. Alright. Alright. Okey. Alright, jadi mungkin ada daripada anda yang tidak tahu subjek uh, merekaan jahitan dan pakaian ini tentang apa dan sebenarnya ini merupakan subjek dalam aliran TVET dan kalau tak tahu TVET tu apa, ha episod semalam Wan, ni bersama dengan Afiq sama-sama dengan guru jemputan kita dan juga senior-senior atau kita panggil alumni, alumni TVET ha, dari Teluk Intan dan juga Parkdinson sangat banyak yang kita bincangkan semalam tentang TVET ini. TVET ini nama panjang dia adalah Technical Vocational Education Training. Ha, kalau tak tahu juga bahasa Melayu dia kita panggil mm, latihan ataupun uh, kemahiran lah. Ini practical punya study. Ha, kalau nak tahu apa kita akan belajar hari ini, jom kita bersama dengan Cikgu Mashirah kita. Ini persilakan. Okay, terima kasih Wani. Sama-sama. Okay, Assalamualaikum dan selamat sejahtera buat semua anak-anak cikgu yang berada di rumah maupun di studio. Okay, hari ini cikgu akan kongsi teknik menjawab soalan Mata pelajaran vokasional, rekaan dan jahitan pakaian 7201. Okey. Ah cikgu yakin cikgu yakin semua anak-anak murid cikgu yang di, di luar sana dah tanda dalam kertas jadual. bila rekaan jahitan pakaian akan berlangsung. Okey. Pada 22 Mac Hari Isnin pukul 8 hingga 10.30 pagi. Tak lama Jadi, lagi tu. Ya, dah tak lama dah. Ada break uh, dua minggu lebih kurang. Dua minggu tolak tidur, makan bersenam ah, yeah. tak cukup cikgu. Tak cukup sebenarnya. <laughs> yeah. Okey, mari kita lihat. AJP kertas 17201 adalah ujian subjektif uh -huh. di mana menguji respon terhad dan terbuka... Ya, dia mencangkupi semua modul tingkatan 4 dan tingkatan 5 mm. yang telah dipelajari semasa di sekolah. Okey, tempoh perasaan adalah 2 jam 30 minit. Mhm. Mm dan markah penuh 100%. Peratus. Hari ini kita nak semua dapat 100. 100 markah penuh. Insya-Allah. Insya-Allah boleh. Okey, kita tengok format kertas perisaan ada tiga bahagian iaitu ada bahagian A, bahagian B dan bahagian C. Kita lihat bahagian A, Okey bahagian A ini ada 10 soalan mm -hmm. uh, aras rendah membawa kepada 50 markah uh, banyak markah kat sini ya yeah. okey menguji tentang pengetahuan mm. dan pengalaman semasa di dalam bengkel mm -hmm. selama dua tahun tu Okey, yang ini akan diuji dalam bahagian yeah. A. Okey, cikgu. Itu bahagian A. Sekarang yeah. ini saya dah dapat tahu pelajar-pelajar kita dah bersedia. Apa yeah. kata kita persilakan mereka supaya mereka dapat mengikuti sesi pembelajaran kita hari ini. Jom, kita persilakan pelajar daripada SMK Kepala Batas Pulau Pinang untuk bersama-sama dengan kita hari ini. Assalamualaikum semua. Apa khabar? Hai. Hai. Salam. <laughs> Okey ha ah, tu atas tu nurul eh nurul okey tak tu nurul ha ah, nurul seorang je yang stuck dekat atas tu <laughs> okey tak apa cikgu mungkin cikgu boleh perkenalkan anak nak murid cikgu satu persatu cikgu okey kita bermula dengan a um, Nur Hidayah aha Nur hidayah seterusnya Mas Diana kemudian di hujung sana kita ada Nur Ain Alia ha uh -huh. uh, dan kemudian kita ada Putri Nur uh, Barkis saya selalu panggil dia Putri. Putri. Ya. Dan kemudian kita ada uh, Emilia. Emilia. Emilia dan seterusnya Rose ataupun oh. Rose Miza. Yang atas tadi namanya apa ya Cikgu Mardiana? Ya, Mas Diana. Mas Diana. Ya, saya selalu panggil dia Nana. Nana. Okey, baik. Selamat datang ke studio kami. Kalau anda sudah bersedia dan ada soalan nak tanya kepada Cikgu sepanjang program ini, dipersilakan. Okey, okay, Cikgu. Jom kita teruskan. Okey, seterusnya cikgu sambung ya. Bahagian B, mm -hmm. kita ada tiga soalan yang akan diuji iaitu aras sederhana membawa markah 30. Mhm. Mm menguji tentang aplikasi iaitu uh, kita mengaplikasikan pengetahuan kita selama dalam bengkel ataupun masa di sekolah, mm -hmm. kita aplikasikan aplikasikan kepada situasi yang baharu. Okay. Ya, ini. Alright. Oh, Okey. Okey, seterusnya bahagian C ada dua soalan. Eh, aras menguji aras tinggi. Membawa markah, 20 markah. Uh -huh. uh, tapi 20 markah kita tengok. Tapi yang ini paling senang nak dapat markah ni. Oh. Yang, uh, yang penting, sangat penting bahagian ni. Bahagian C. Ini. Bahagian C. Cik cikgu Cik. kata paling senang ya, cikgu. Ya, yeah, paling <laughs> tapi, senang nak <laughs> dapat markah. Saya so, dah bawa markah tapi ha. aras itu aras tinggi. Yeah. Ya? Jangan main-main. Kerana -main. tahu teknik macam mana nak score. Oh, Okey, baik. Okay. Seterusnya kita menguji kreativiti dengan menghasilkan idea baru ya kita buat rekaan mm -hmm. semua uh, tentang keusahawanan okey boleh anak-anak murid boleh boleh okey kita teruskan okey sebelum cikgu pergi ke uh, contoh soalan cikgu nak kongsi sedikit tipslah a uh, macam mana sebelum periksaan dan semasa periksaan. okey kita tengok sebelum periksaan, cikgu nak kalau boleh semua cuba kuasai ...dan fahami keseluruhan modul tingkatan empat dan tingkatan lima. Okey. Buatlah nota ringkas. Masih ada masa. Ada masa lagi lebih kurang uh, 14-15 hari. Yeah. Okey. Buat nota ringkas. Urutan langkah mendraft dan juga menjahit uh, setiap modul tingkatan empat dan tingkatan lima. Okey. Kemudian jangan lupa... ...kena latih tubi soalan-soalan peperiksaan yang lepas sebab kita nak kenali trend dan bentuk soalan. Ya, ya supaya bila kamu tengok tu oh dah tahu dah soalan macam ni macam ni kan. Okey. Um yang keempat okey yang ini sebenarnya awak cari dan lihat trend fashion... masa kini dari pelbagai jenis media untuk menjana idea bagi soalan bahagian C yang cikgu hmm. kata boleh skor. Okey hmm. boleh dapat 20 markah. Okey macam mana nak tengok Tengoklah di FB, kamu ada IG, saya percaya semua ada uh, media yeah. sosial kan, ha. YouTube lagi tak banyak, YouTube, ya yeah. mm -hmm. uh, sekeliling awak pun ada. Betul. Okay, boleh tengok. Okey, kemudian yang kelima buatlah latihan melakar dan mewarna. Mm -hmm. Okey, sebab jangan bila uh, hari nak periksa tu nak lakar tangan dah keras kan ha buat latihan ya, okey kena biasakan lembutkan ha lembutkan tangan oh, okey okay. jangan lukis orang lidi no, oh okay. yeah itu saya cikgu saya nak <laughs> pandai melukis okey semasa pemeriksaan. okey yang ini penting okey baca soalan dengan teliti dan gariskan kata kunci okey yang kedua beri perhatian kepada skor ya kepada skor sebab skor ni penting memberi panduan kepada awak untuk mencari isi jawapan mm -hmm. berapa isi yang kena uh, awak jawab ya tengok kepada skor skor okey okey yang ketiga jawapan yang berbentuk lakaran lukislah dengan kemas nah mm -hmm. ya? kalau diminta berwarna kena warna kalau kena label label sebab itu semua adalah markah nah yeah. ya? ha, kalau tak buat tu memang akan hilang markah kirih okay, subjek ini perlukan bawa apa orang kata warna kata pensel warna juga ya mesti ha okay. wajib yang itu mm. okey pastikan jangan tinggal ruang kosong. Ah saya tak mau yang ini. Yang ini kena penuhkan ruang jawapan. Walau <laughs> macam mana pun sekali pun kena penuhkan. Ya. Yeah. Ah. Okey, cuba jawab soalan sebaik yang boleh dan relevan. Mm ha -hmm. ah, janganlah sebab nak penuhkan. Ah, boleh letak pula soalan ada. Ya, yeah, tak <laughs> boleh join tu. Jadi sia-sia juga kan. Okey, <laughs> Rani, yang terakhir kita sebelum hantar tu ataupun sebelum awak nak um, habiskan periksaan itu. tu Periksa dan semak jawapan. Pastikan semua bahagian dah dijawab. Mm -hmm. Ya. Ha, dijawab dengan betul. Okey. Seterusnya Wan ni, kita tengok bahagian A. Okey, bahagian A ni kena jawab semua soalan. Masa yang dicadangkan adalah 50 minit. Mm -hmm. Okey, tadi dah tengok kan? Bahagian A ni ada 10 soalan. Kan? Ya. Yeah. Okey, 10 soalan dengan 50 minit. Jadi kena pandai-pandai bahagi. Mm -hmm. Bahagilah satu soalan tu tidak lebih pada 5 minit. Ya. Okey, boleh. Okey, biasanya soalan bagian ini dia akan menguji tentang a uh, alatan mendraf, menjahit, bahan mendraf dan menjahit, bahan menjahit yang mana yang kamu guna di dalam bengkel sepanjang 2 tahun tu. Hmm. Kan hari-hari main dengan mendatu. A uh, mesti dah tahu dah apa fungsi dia. Apa nama dia? Mesti kenal. Okey? Ya. Kemudian kita tengok ada proses mendraf pola pengubahsuaian pola dan tanda-tanda pola. Okey, yang ini pun yang kita dah buat a uh, di dalam kelas. Mm -hmm. Memang sentiasa. Sebenarnya banyak masa dalam bengkel. Okey. Dan yang terakhir tu adalah langkah menyedia dan menjahit pakaian. Selepas kita dah kena alat, kita dah mendraf, kita ada menjahit. Menjahit. Pakaian, okey? Okey. Okey, mari kita lihat contoh soalan yang pertama. Ya ini adalah contoh soalan untuk awak kenal alatan. Ya sama ada alatan menjahit ataupun alatan menjahit. Mm -hmm. Tapi contoh soalan sekarang ni kita baca dulu ni. Okey. Okey. Rajah 1 menunjukkan pola asas skirt. Jadi awak tengok rajah 1 itu adalah sebagai stimulasi ataupun rangsangan kepada awak. Mm -hmm. Bergambar Raja, ya awak kena perhatikan nanti betul-betul gambar Raja tu setiap yang begitu ada sebab. Mm -hmm. Bukan saja-saja letak gambar Raja kat situ. Kan? Ah yeah. ha, okey. Baca soalan dengan teliti. Berdasarkan rajah 1, okay nyatakan nama alatan. Ingat cikgu kata garis kata yang penting. Nama, nama alatan. alatan. Oh betul. Nama Cik. alatan, pola yang betul dengan penyataan kerja dalam ruang jawapan. Okey, mari kita tengok ruang jawapan. Apa yang perlu kamu buat? Okey, tengok penyataan kerja dan Baca keseluruhan. Mm -hmm. Okey. Kita tengok dulu. Mengukur labuh skirt kosong hingga satu. Okey. Bila dia bagi nombor ni mesti ada fungsi dia. Yeah. Mesti ada sebab. Okey. Dia nak, uh, nak tengok apa uh, peratan yang awak gunakan. Tengoklah kosong hingga satu. Kita cari di gambar raja. Kosong mm -hmm. hingga satu. Ini hanyalah garis lurus. Jadi, peratan yang sesuai hanyalah pembaris lurus dan awak boleh juga letak pita ukur. Pita ukur. Aa, ada jawapan ah dua. So mm -hmm. boleh mana, mana satu saja. Okey. Seterusnya membentuk garisan A hingga 5 hingga 3. Jadi terus rujuk kepada gambar rajah tengok A, 5 dan 3. Okey kalau perhatikan di sini adalah garis melengkung. melengkung. Jadi Okey, Nana. Boleh Nana? Okey okay, kita gunakan pembaris melengkung. Okey, begitulah seterusnya ya kita tengok membentuk sudut tepat 0 hingga 2 hingga 3. Okey, Cikgu nak bagi tips, bila ada perkataan sudut tepat, awak tengok di di uh, pola ada tanda sudut tepat, semestinya mm -hmm. awak kena guna pembaris sesiku. Sesiku. Ya, pembaris sesiku. Selalu kat sekolah dia orang sebut Pembaris L. Ya. ya, sisiku L. Okey, pembaris sesiku. Okey, ya, pembaris sesiku. Okey, kemudian men garisan satu hingga empat. Juga garisan lurus. Jadi gunalah pembaris lurus. Lulus. Dan membentuk garisan F ke E. Yang ini adalah garisan melengkung yang agak pendek. Dia tak sama macam garisan melengkung yang tadi. A ke lima, ke tiga. Jadi awak ada pilihan. Boleh guna pembaris, lengkuk Perancis ataupun pembaris melengkung. Mm -hmm. Okey, sudah masuk soalan yang kedua. Okey, tak apa tanpa buang masa kita tengok contoh soalan yang kedua. Okey, contoh soalan yang kedua ni adalah soalan mengenai pola, menderah pola ya. Okey, kita baca soalan dulu, ah ha, baca stimulus. Rajah 3 menunjukkan pola asas badan belakang. Jadi tengok gambar rajah, itu adalah gambar badan belakang. Nombor 0 hingga 9 adalah langkah mendraf pola asas badan belakang itu. Jadi, saya nak anak-anak semua perhatikan gambar, gambar pola yang kat sini ya ada jawapan dia. Ya. Okey, kemudian berdasarkan rajah 3, lengkapkan langkah mendraf pola asas badan belakang dengan menulis nombor 0 hingga 9 dalam ruang jawapan. Jadi, dia dah bagi arahan, hanya tulis nombor. nombor. Ya, nombor dia kosong hingga sembilan. sembilan. Okey, mari kita teng uh, tengok ruang jawapan. Penyataan langkah mendraf. Okey, kena baca semua dulu. Okey, nanti baru kita isi. Okey, untuk bahagian ni biasanya dia dah bagi satu contoh jawapan. Mm -hmm. Sebab tak mahu bagi... Uh, Pelajar confuse lah nak tulis apa. Yeah. Jadi dia bagi contoh dah. Tulis Aduh. macam ni. Aduh. Aduh, kena ikut lah. Aduh, kena Aduh. ikut. Okey. Tapi kena tulis kosong hingga 9. Mana-mana lah jawapan yang ada di, di situ. Okey. Kita tengok. Menurunkan 2 cm untuk soalan yang pertama. Menurunkan 1.5 cm untuk yang kedua. Jadi saya percaya semua dah buat pola ni masa keadaan 4. Jadi awak kena ingat. Sebab ini. awak kena ingat masa awak lukis dulu dekat mana bahagian yang menurunkan kita ada turunkan bahagian a uh, 2 hingga 6 dan 0 hingga 8 jadi kita pilihlah kita tengok perbezaan a um, yang tertautlah kat situ kan 0 hingga 8 tu lebih kecil daripada 2 hingga 6 mm -hmm. jadi menurunkan 2 cm kita tulislah 2 hingga 6 dan menurunkan 1.5 cm 0 hingga 8 mm -hmm. okey wani boleh teruskan Wani. Boleh. Okay. Ha ni anak murid cikgu okey tak ni? Okey, ha. semua okey. Cikgu nak suruh mereka jawab pun boleh cikgu? Ya. Hmm. Mm okey, kita tengok seterusnya mendraf 1/4 ukuran dada, mendraf 1/2 ukuran bahu, mendraf 1.4 ukuran dada tambah 1 cm. Okey. Untuk bahagian mendraf pola badan ada tiga garisan utama sebelum kita Uh, nak draft badan belakang ni. Badan belakang ke badan hadapan ke mesti ada tiga garisan utama. Mm -hmm. Okey. Kita minta bantuan pelajar kita siapa yang nak bantu cikgu jawab? Tiga ha. garisan asas siapa utama badan. Ni badan. Siapa nak cuba? Siapa nak cuba? Okey, mungkin seorang boleh ah, Puteri. puteri dah angkat tangan tadi. Okey, boleh. Okey, Puteri. Hmm. Garisan apa Puteri? Garisan bahu? Ya, bahu. Dada, dada dan pinggang dan pinggang ya tepat sekali terima kasih putri ya bagus putri ha, thank you dia masih ingat tu ha alhamdulillah okey ini garisan bahu ni garisan dada dan garisan pinggang tiga garisan utama uh -huh. ya ini adalah key point lah macam mana dapat jawapan okey kita tengok tadi garisan dada sini garisan dada kan uh -huh. jadi perkara number tiga mesti ada untuk dada. Cuma satu yang cikgu ingatkan, ini tips lah ya. Kalau uh, untuk garisan keliling dada, tiga hingga empat, mesti ada pertambahan. Contoh, satu per 4 ukuran dada tambah satu cm. Satu cm hmm. adalah untuk badan belakang. Untuk badan hadapan, kena tambah dua cm. Ingat yang itu saja. Hmm. Okay, kalau tak ada pertambahan, dia mestilah jawapan dia kosong hingga tiga. Kita tengok ya, garisan. Dari atas bahu ke tiga. Cikgu boleh balik. Okey. Okey, okay, kemudian. Seterusnya kamu jawablah. Ikut mana garisan bahu, mana garisan. Dah ada yang cikgu tahu tadi. Kena tambah satu mm -hmm. cm. Okey, garisan tiga hingga empat. Okey. Selesai soalan contoh yang kedua. Kita tengok contoh soalan yang ketiga. Okey. Okey, contoh soalan yang ketiga ni adalah mengenai menyedia dan menjahit seluar berkasing yang betul dan tidak berkaitan. Okey, kita baca penyataan. Okey, yang pertama A menjahit kelimpa, B menjahit menyediakan kocek separa tersembunyi, C menjahit kelengkang, D menyedia pita elastik, E menjahit zip di sisi kiri seluar, mm -hmm. F menetap klepek kasing. G menetapkan kelepek di hujung kaki seluar. Okey. Macam mana kita nak cari jawapan bagi soalan macam ni? Okey, mm -hmm. kita baca dulu soalan. Berdasarkan pernyataan kerja itu, pilih pernyataan kerja yang betul dengan menulis A, B, C, D, E, F atau G dalam ruang jawapan ya, kena beri perhatian pada perkataan atau atau ya yeah? yeah, atau jangan tulis semua ada ruang kat situ lima saja nanti je. awak pergi tulis semua yeah, pula yeah. okey kita tengok ruang jawapan macam mana kita nak cari jawapan tips bagi uh, teknik untuk bahagian ni okey kita kenal pasti dulu untuk buat seluar berkasing kita pernah buat apa yang tidak ada dalam seluar berkasing adakah uh, seluar berkasing ada kocek hmm ada tak ros ada tak ros kocek tak ada kan? Seluar berkasing tu macam mana cikgu? Ah seluar getah. Macam seluar tidur tu. Oh, okey. Ah, berkasing tu getah. Oh, ah. siap panggil seluar tidur je. <laughs> okey, okey. Okey, itu adalah seluar berkasing. Okey, terus pangkah. Menyediakan kocek. Jadi cari lagi. Yang mana lagi yang bukan? Boleh bagi hmm. Siapa boleh jawab apa ah. yang tak patut ada dekat sini? Siapa nak cuba? Okey, siapa? Ah, Nur Amelia eh uh, menjahit zip. semula a uh, sekali lagi Amy. Ya, Amelia. menjahit zip. Okey ya betul. Zip. Terima kasih Amy. Terima okay. kasih Amelia. menjahit zip dan terus pangkah. Jadi dah yeah. ada dua yang bangka. Uh -huh. Yang lain okey untuk uh, menjahit seluar dua benda ni mesti ada. Menjahit kelimpah, uh -huh. menjahit kelengkang. Ini mesti ada pun yang <laughs> untuk jahit seluar. Uh -huh. uh, okey. Jadi kalau dah confident terus tulis A. Okey? Ya. Yeah terus isi jawapan C. C. Okey, kemudian kita tengok D. Ah uh, D, tu so, F, F dan, dan G. G. Okey. Ah uh, cikgu nak ingatkan untuk bahagian ni tidak perlu ikut urutan. Hmm. So lah semasa awak mula baca penyataan kerja, awak rasa oh saya memang confident menetak klepek di hujung kaki seluar adalah jawapan yang betul. Hmm. Jadi terus tulis G di sini. Tidak ada masalah. Okey. Okey boleh mana-mana uh, satu dulu. Sebab, Sebab tidak dinyatakan untuk ikut urutan tu. Ha, ya, okay. jadi tidak akan kehilangan markah. Letak saja yang mana-mana dulu. Cuma baik. janganlah confident dekat jawapan yang salah. Ha, <laughs> itu memang tak dapat markah lah. Macam mana kalau yang kotak pertama itu dah letak jawapan salah? Adakah seterusnya salah atau betul ha, juga cikgu? Tak. Tak. Yang ni dapat markah. Sebab okay. dia tak dia tidak mengikut urutan. Ha. ha Okey, okay. baik. Okey. Seterusnya soalan. Seterusnya empat. contoh soalan yang keempat. Yang ini pun contoh soalan menyedia, mencantum dan mengemas ikatan pinggang. Okey, sebelum tu kita baca dulu. Rajah lima menunjukkan ikatan pinggang bagi sarung susun. Okey, kita tengok rajah ada gambar ikatan pinggang sarung susun. Kemudian baca uh, stimulus uh -huh. A, B, C, D dan E adalah pernyataan langkah menyedia, mencantum, mengemas ikatan pinggang yang tidak mengikut urutan. Ha, yang ini yang bahaya. Ha sebab bila ada perkataan tidak mengikut urutan, uh -huh. yang ini mesti dia nak susun, susun ikut urutan. Ikut urutan. Ya, jadi baca okay. pernyataan langkah kerja A mengemas ikatan pinggang, B mencahit cangkuk dan palang, menyedia lapik dalam dan pita elastik menekan ikatan pinggang yang telah dikemaskan dan E mencantum ikatan pinggang ke garis pinggang ke garis pinggang sarung. Hmm, macam mana agaknya cikgu nak bagi tips untuk ni? Tapi cikgu sebelum cikgu bagi jawapan kan? Ya. Kita bagi mereka kat rumah tu tergantung dulu. Alah nak tahu jawapan. Hmm. Kalau nak tahu jawapan, jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam Road to Success SPM 2020. Didik TV KPM tv kpm Bertemu kembali dalam Road to Success SPM 2020 bersama dengan saya, hos anda, Weni Carey. Okey, baiklah sebelum kita sambung jawapan yang cikgu akan berikan sebentar nanti, Wani nak ingatkan untuk sentiasa patuh kepada SOP bagaimana caranya. Pakai hand sanitizer, basuh tangan menggunakan sabun, pakai pelitup muka dan paling penting, jaga penjarakan sosial apabila berada di tempat awam ataupun di tempat sesak. Okey, baiklah. Kita ada anak murid dari SMK Fala Batas, Pulau Pinang. Semua masih okey, ya? Cikgu masih okey. Okey, okay. okay. okay Cikgu pun dah semangat bersedia dipersilakan Cikgu. Okey, terima kasih, Wani. Okey, kita teruskan. Okey, berdasarkan rajah lima dan penyataan langkah kerja, susun langkah kerja itu mengikut urutan yang betul dengan menulis A, B, C, D dan E dalam ruang jawapan. Okey, yang ini kena tengok mengikut urutan yang betul. betul. Okey teknik dia ah hmm. suspend ni eh. ada teknik dia okey okey langkah yang pertama mesti betul kena ya yeah, okay. kena betul kalau hmm. salah langkah pertama habis habis semua salah habis sebabnya uh, kena tahu sebab uh -huh. sebab bila langkah pertama yang salah dah salah macam mana jadi baju yang uh, yang seterusnya ya yeah. kan langkah pertama dah salah tak akan hmm. terjadi punya kan okay. habis semua okey kita tengok macam mana Okey, kita cari jawapan yang pertama. Siapa boleh bantu cikgu? Siapa nak cuba jawab? siapa yang belum jawab lagi? Kita nak Okey, Nur Ain Alia. Assalamualaikum. Salam. Waalaikumussalam. Ya, salam. Cikgu yang pertama ialah C. Menyederhanap di dalam dan pita elastik. Okey, terima kasih Ain. Okey, betul. Kita Sediakan lapik dalam dan pita elastik dulu. Kemudian baru kita cari langkah yang seterusnya. Kita tengok langkah yang kedua kita mencantum ikatan pinggang ke garis pinggang sarung. Kemudian langkah yang ketiga kita mengemas ikatan pinggang. Langkah yang keempat kita menjahit cangkuk dan palang dan yang terakhir kita menekan ikatan pinggang yang telah dikemaskan. Mm -hmm. Okey, sebenarnya ada pelajar yang tak faham, apa kata menekan tu? Kan mm. menekan. Menekan. Oh, yeah. menekan tu adalah setrika. Setrika. Ya, yeah, itu setrika. Okay. Jadi uh, tips dia, setrika ni biasanya benda yang akhir sekali kita buat. Mm -hmm. Ya. Yeah. Yeah, jangan letak setrika kat depan pula. Mm -hmm. Jadi menekan tu tips belakang sekali. Ya, yeah, mm -hmm. belakang sekali. Okey. Mestilah ha. dekat Okey, jawapan dia D. Okey, Wani. Kita teruskan bahagian B. Okey, arah sederhana dah ni. Okay. Ya, sederhana. Okey, kita kena jawab semua soalan juga. Kita okay, ada pilihan. Ada tiga uh, soalan. Masa yang dicadangkan adalah 40 minit. Uh, kita ada contoh soalan dia, pemilihan pakaian. Berdasarkan bentuk badan. Kemudian kita ada variasi dan pengubahsuaian pola dan juga pengiraan kos. Ya, pengiraan kos ni tadi ada aa, pelajar yang cakap susah kan? Mm -hmm. ha, jangan risau. Sekejap lagi cikgu kongsi. Okey. Pengiraan kos. Okey. Pengiraan kos. Okey, kita tengok contoh soalan yang pertama untuk bahagian B. Kita ada aa, soalan yang kita baca dulu. Raja Sembilan menunjukkan rekaan blouse yang ditempah oleh seorang pelanggan yang mempunyai bentuk badan tinggi dan langsing. Mm -hmm. Okey, kemudian kita perhatikan gambar. Kemudian baca soalan. Berdasarkan raja sembilan, A, nyatakan dua jenis fabrik yang sesuai untuk blouse pelanggan itu. Okey. Dan kita terus jawab dulu ya bagian A ya. Kita mm -hmm. tengok dua jenis fabrik. Bila badan tinggi dan langsing ni sebenarnya uh, banyak pilihan. Fabrik yeah. dia dia boleh pakai tak ada masalah. <laughs> Okey kita bagi contoh yang senanglah. Ya, awak tulis fabrik kapas. Fabrik kapas uh, ata ataupun cotton eja betul-betul. Mm -hmm. Cotton. Uh, Okey. Ya, bahasa Inggeris. Awak boleh guna. Ah uh, term saya boleh bahasa Inggeris ataupun bahasa Melayu. Mm -hmm. Ya, tapi kena ejaan betul, betul. lah. Ya, ya. Okey, kemudian kita ada fabrik polyester. Boleh mm -hmm. juga guna uh, dia ada dua ejaan. Satu lagi ah uh, poly Y E S T E R pun diterima. Mm -hmm. Jangan risau itu. Okey, untuk orang tinggi dalam sini boleh juga pakai fabric satin. Tak ada masalah walaupun dia berkilat pun tak ada masalah untuk orang yang tinggi dan lansing. Mm -hmm. Okey, kemudian uh, awak akan dapatlah markah ya. satu, satu markah, dua markah lah. Tengok tadi kita uh, tengok skor. Dua markah senang-senang dapat ya, Senang saja. Yeah, <laughs> Tips dia guna uh, awak letak je fabric kapas insyaallah. Sebab fabric kapas autumn. ni sesuai. Yeah. Ha, sesuai untuk semua jenis bentuk badan. Okey. Kan? Okey. Kita tengok uh, soalan B, B1. Lakar warna dan labelkan corak yang sesuai untuk blouse itu. Okey. Yang pertama awak kena kena pasti dulu. Nah bentuk badan ni ada empat. Mm -hmm. yang, yang tertera di soalan adalah bentuk badan tinggi dan langsing ada tinggi dan gempal mm -hmm. ada yang rendah dan langsing macam Wani, rendah dan langsing <laughs> yeah. okey dan oh maaf bagi eh, tak apa saya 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 160 ah, cm cikgu maaf ah. saya rendah aje. Yeah. dan ada yang rendah dan gempal mm -hmm. okey jadi setiap pada bentuk soalah uh, badan ni ada ciri-ciri dia pakaian macam mana boleh pakai corak macam mana warna macam mana mm -hmm. okey kita lihat uh, lakaran Okey, bila kena lakar warna dan label ada empat skor di situ. Jadi awak kena buat di ruang jawapan tu. Okey, contoh untuk yang badan tinggi dan langsing kita pakai corak bunga besar, mm -hmm. kan? Ha, kalau orang tu ha, gempal kita guna corak macam mana? Kita corak hmm, yang, yang lebih ke simple kecil, yeah. corak yang kecil. Mm -hmm. Okey, jadi akan dapat satu markah. Awak lukis saja akan dapat satu markah. Okay, kemudian warna. Yang ini saya tak warnakan lah. Nanti mm -hmm. awak warnakan lah. warna untuk orang yang tinggi dalam sini, warna yang terang. Kan? Warna merah, warna orange, semua boleh pakai. Okay. Ya, Sebab dia akan memberi ilusi yang lebih gempal. Mm. Okay. Akan dapat satu markah. Dan bila kena label, dia kata label kan, kena label. Okay. Buat anak panah, label. Warna mm -hmm. terang. Terus dapat Marka satu markah. Lagi. Dan Labelkan lagi, corak bunga besar. Okey, letakkan nak panah corak bunga besar. Atau kalau awak tak lukis corak bunga, awak mungkin lukis uh, corak bulat-bulat. Mm -hmm. Lukis, uh, tulis sajalah. Okey, corak mm -hmm. geometri, corak bulat besar. Okay. So, dapat satu markah. Jadi, komplitlah empat markah. Dah dapat enam markah dah ni. Ya, yeah. Ha, kena warna dapat markah juga. Ya, yeah. okay. warna. Warna tapi kena tepat warna yang betul tak boleh suka hati nak warna apa tak boleh lah kena ikut bentuk badan alright okey kita tengok soalan dia yang kedua terangkan sebab pemilihan corak dan warna fabrik yang anda cadangkan di 1b1 okey corak tadi awak dah lukis bunga besar dan warna kita letak warna terang ikutlah kalau awak dah warnakan warna merah kena kena teranglah okey kita tengok macam mana nak jawab soalan bahagian ni. Okey ada empat markah sini uh, tapi pelajar ada yang dia tak tahu nak karang nak karang ayat tu mm -hmm. kan nak dapat uh, markah. Jadi cikgu akan bagi tips macam mana nak jawab bahagian uh, corak ni. Corak. Okey. Kamu hanya perlu, uh, perlu tulis corak bunga besar mm -hmm. atau garis melintang besar. Okey kalau kita badan a uh, lansing uh, kita boleh kita badan tinggi kita boleh letak Uh, corak melintang corak kan? melintang uh, melintang okey supaya kelihatan lebih rendah mm -hmm. itu saja awak kena uh, tukar contoh bunga besar lebih rendah mm -hmm. kalau kalau uh, soalan keluar uh, rendah awak mungkin letak corak bunga kecil lebih tinggi aja mm -hmm. uh, so, tukar ayat tu saja ha? ayat yang lain jangan ubah kan ha? supaya supaya kelihatan lebih mesti ada Aha, uh ha, -huh. uh, itu okay. sahaja. Okey, lagi satu, ada yang cakap kat saya, cikgu, mana nak ingat? Tak ingatlah macam mana nak <laughs> nak uh, bezakan uh, antara corak dengan warna. Uh -huh. Adakah warna untuk melihat uh, menampakkan dia lebih rendah? Tak ingat. So mm -hmm. a uh, cikgu uh, fikir ada satu um, formula ah. yang boleh kamu ingat. Okey. Okey, kita tengok apa ni formula tu. Ha, <laughs> ini special ni. Okey, boleh. Okey. <laughs> untuk corak, mm -hmm. okey, angkat tangan ni? buat macam ni. Okey. C, C. Okey, kita tengok ah ha. buat semua uh, pelajar okay. pun boleh buat. Pelajar semua ikut. Ha, okey. Okey, ini C untuk corak. Corak. Okey, tegakkan jari ni dan yang ini. Ini tinggi, ini rendah. Rendah. Okey. Jadi corak adalah untuk memberi Mhm. Ah uh, ilusi tinggi, tinggi atau, atau rendah? rendah. Okey ingat je bila uh, tak boleh dah jam otak kan? Okey ingat C. Tinggi C. atau rendah? rendah. Okey. Okay. Okay. Boleh ingat. Ha. <laughs> okay. Ha kau buka dewan semua ni macam ah ni. Okey okey. Okay. <laughs> okay. Okey. Okey seterusnya so kita tengok warna macam mana? Ah uh, macam tu juga ayat dia. Warna terang merah, jingga, yang ni ikut yang awak color lah mm -hmm. supaya kelihatan lebih gempal. Gempal, okey. Okay. Macam mana pula nak pastikan warna pula? Ha, ada formula ha. dari cikgu? Ada juga. Ha, macam mana itu? Kuas cikgu fikir. <laughs> okey, okay, kita buat macam ni. Okey. Okey, W. W. Ya, yeah, W. Okey, turunkan satu jari. Okey. Ini langsing. Langsing. Ini gempal. Gempal. Ah, okey, jadi dah dapat tips dia. Mm -hmm. Okey, untuk warna menentukan sama ada untuk langsing, Lansing atau, atau gempal. gempal. Boleh buat? Boleh. Ha. <laughs> okey, wow. Ah, okey, okay. senang okay. nafas. Saya dah ingat dah ni. Senang ah, dan mm -hmm. senang dapat empat. Empat markah percuma. <laughs> okey, kita... Okey, dapat empat markah ya kat situ. Mm -hmm. Okey, kita pergi ke contoh soalan yang kedua. Seterusnya. Okay. Raja Sepuluh menunjukkan uh -huh. pandangan hadapan dan pandangan belakang... Uh -huh. ...sehelai skirt berlisu yang mempunyai pinggang mendatang. Okey, awak kena pastilah kalau pinggang mendatang tu, ...yang mana satu? Pinggang mendatang. Okey, pinggang mendatang. Uh -huh. Yang mana? Okey, ini dinamakan... Pinggang mendatang. Ya, yeah, pinggang mendatang. Mm -hmm. Ataupun kalau bahasa Inggeris... Uh, kita panggil yoke. Oh, okay. Uh, tapi terms dalam uh, kita ajar MPV, kita guna pinggang mendatang. Lah. Okey. <laughs> okay. Berdasarkan Raja 10, lakarkan tiga variasi uh -huh. pinggang mendatang yang lain. Okey. Okay. Kemudian B, berdasarkan jawapan di 2A, pilih satu saja variasi uh -huh. dan lakarkan pola pinggang hmm. mendatang beserta nama dan dua tanda pola. Okey, okay. senang baik, sahaja. Mm -hmm. Okey, akan dapat 10 skor bahagian ini. Mm -hmm. Okey, kita tengok ada uh, tiga kotak uh, ruang jawapan mm -hmm. dan satu ruang untuk melakar pola. Okey? Mm -hmm. Jadi bagaimana? Untuk dapat 6 skor ni senang sahaja. Okey, mungkin cikgu boleh terus bagi jawapan dia Ha ha. Ya lepas uh, ni kita nak sepatutnya. masuk bahagian C dah. Ya sepatutnya uh, kena ada pen. Ha boleh cikgu? Nak pen. Ha cuba cikgu tekan tepi tu. Dia tak keluar. Ha. Uh -uh. Alah macam mana ya tak ada pen? Hmm. Tak apa cikgu kalau tak ada pen cikgu cikgu ha, uh, sebutkan je jawapannya. Sebut Okey lakaran tiga variasi awak lukis saja jangan tiru yang sebelah. Tak dapat markah tau. Okey, cara dia awak lukis je. Contoh awak nak buat melengkung di sini. Mhm. Mm Saya tak touch dekat situ Okey, lukislah melengkung. Okey, okay, yang mungkin yang kedua kita boleh buat garisan lurus sahaja. Uh -huh. Okey, yang ketiga mungkin kita nak buat bentuk am um, petak. Mm -hmm. Ya, macam ah uh, petak sikit geometri sikit. Boleh. Mana-mana yeah. ikut kreativiti kamu. Okey? Heem. Mm -hmm. uh, yang ini okey, senang-senang awak akan dapat enam markah. Satu di sini, satu di sini. So, satu kotak dua markah. Mm -hmm. ya, hanya satu garisan saja. Tak perlu nak contek, nak lukis corak semua tak payah. Ya, yeah, dapat enam ha, dah. Dapat okay. enam. Senang kan, Vani? Senang, cikgu. Hmm. Saya rasa kenapalah saya tak ambil subjek ni cikgu. <laughs> <laughs> Okey. Okay. Mungkin cikgu boleh terus ke bahagian C. Uh, sebab kita pun um, nak, kalau boleh, nak bagi pelajar-pelajar di rumah dan di studio untuk dapat keseluruhan um, subjek ini, cikgu. Okey, baik-baik, Okey kita tengok yang ni tapi contoh pengiraan kos. Mm -hmm. Saya selalu lah saya bagi ya. Boleh. Okey kita baca jawapan uh, soalan dengan teliti, perhatikan bahagian uh, jadual yang diberi mm -hmm. dan baca soalan kos bahan. Okey macam mana kita nak tengok kos bahan? Kos bahan ni okey pastikan awak tulis balik semua senarai bahan supaya awak tak tertinggal. Okey okay. kemudian tulis tulis balik yang uh, bahagian kos. Uh -huh. Jadi awak akan dapat jumlah guna kalkulator. Jangan lupa bawa kalkulator ya semua. Uh -huh. Okey tekan je kalkulator. Okey kemudian kita tengok uh, soalan B jumlah kos projek. Okey kos projek ni awak kena ingat formula dia. Mhm. Uh -huh. Okey dia ada kos bahan, kos upah dan kos, kos sampingan. Semuanya dah diberi dalam soalan. Kamu tengok balik saja dan tulis. Bila 20 helai, pastikan awak garis kuantiti 20 helai. Dan kena darab dengan 20. 20. Ya, jangan tinggal yang itu. Sebab ada pelajar yang uh, dia uh, cuai, uh -huh. dia hanya bagi dekat... RM52.50. Yeah. Rugi. Terlupa kena kira untuk 20 helai. Ya, sebab tu 30. cikgu kata kena highlight 20 yeah. tu. Okey. Okay. Kemudian kita tengok harga jualan sehelai ke meja. Sekiranya mengambil keuntungan sebanyak 20%. Mm uh -huh. Okey. Harga jualan bukan harga keuntungan ya harga jualan. jualan. Kita tengok cara kiraan dia ya. Kita ambil yang harga kos projek RM52.50 okey awak darab dengan 20/100 uh -huh. dapatlah dapat apa jawapan? Keuntungan. Keuntungan. Jadi ini bukan jawapan dia lagi. Ha. Uh -huh. kena campur dengan harga projek tadi. Okey. Jadi RM52.50 campur dengan RM10.50 dapatlah harga ...jualan. Mm -hmm. Okey, jadi... Uh, kat sini awak boleh dapat dah berapa markah? Enam, tujuh, lapan markah. Senang-senang. Mm -hmm. Dan... ...kita tengok soalan yang uh, seterusnya, C. Dua cara meningkatkan keuntungan. Mm -hmm. Yang ini... Uh, ...berdasarkan buah fikiran awak sendiri. Okey, mm -hmm. kan? boleh bagi jawapan yang logik. Yeah. Okey, contoh. Cikgu bagi terus contoh ya. Memberi bahan secara pukal... ...ataupun awak mendapatkan... diskaun daripada pembekal. Mm -hmm. Ha okey. Itu Wan ni okay. untuk bahagian untuk pengiraan kos. Saya yeah. harap semua uh, dah jelaslah di rumah. Yeah. Dan sekarang untuk bahagian C mungkin cikgu boleh pilih satu soalan yang cikgu tu betul nak fokus kepada mereka semua. Okey, baik Wan ni. Mm -hmm. Okey, kita masuk bahagian C. Jawab semua soalan juga yang sebenarnya mm -hmm. tidak ada pilihan pun. <laughs> A, B, C kena jawab semua. Membuat yeah. pilihan itu adalah sangat susah sebenarnya. <laughs> okey? Ada 60 minit. Uh, satu soalan, 30 minit mereka uh -huh. cipta pakaian dan keusahawanan. Jadi, cikgu pilih uh, kita buat contoh soalan satulah. Okey. Ya, melakar. Sebab yang ini pun awak uh, senang dapat markah. Uh -huh. Okey. Okay, kita baca. Raja sebelas menunjukkan sehelai rekaan blouse. Kemudian berdasarkan Raja sebelas, anda dikehendaki mereka cipta sehelai skirt uh -huh. yang sesuai dipadankan dengan blouse itu. Okey, awak kena yang ni lah menguji kreativiti. Ya. Yeah. Macam mana nak reka? Sebenarnya, sebab tu cikgu kata cuba tengok kat internet, cuba yeah. tengok kat YouTube. Kan? Boleh ambil idea. Kena ikut trend lah orang yeah, kata. Ya, ikut trend. Mm -hmm. Jangan meniru tapi <laughs> awak boleh uh, mengambil idea. Ya. Yeah. Kan? Membantu. Okey, kemudian uh, labelkan dua style skirt pada lakaran anda di 1A1 dan terangkan sebab kenapa awak pilih awak lukis macam tu? Kenapa hmm. ada ciri-ciri itu? -ciri Okey. Yang terakhir, B, cadangkan dua jenis hiasan yang sesuai. Ini pun sama cikgu kata tadi. Boleh tengok trend semasa. Ya. Yeah. Okey. Jadi kita lihat contoh jawapan. Wow, wow. cantiknya. Okey. Kita dah padankan dia dengan sehelai skirt hmm. labuh. Okey. Uh, untuk dapatkan empat skor, kena lakar. Lakar. Lakar depan dan belakang. Aha. Ini satu markah, ini satu markah. Mm -hmm. Okey, kemudian warna. Eh, dia kena warna kan? lah. warnakanlah. Warnakan ni. Okey, janganlah uh, terlalu meriah. Mm -hmm. Kan? Oh, letak lima kala, <laughs> sepuluh kala. Oh, yeah. Habis. Okey, mm -hmm. awak letaklah sekurang-kurangnya tiga. Okey, tiga cukup. Okey. Ah, sekarang cikgu letak dua saja. Mm -hmm. Okey, dah dapat empat markah sebab Empat tu cikgu kata, Senang tak wani? Senang sangat cikgu. Senang kan. Ha, -ha. ha, -ha. okey. Okay. Kemudian kita tengok labelkan dua style skirt pada lakaran anda. Bila win tak label, mm -hmm. mesti label untuk markah. Okay. Kalau dia suruh tu maksudnya adalah sebab. Mm -hmm. Okey, kita tengok labelkan belah berzip. Okey, contoh skirt kita kat belakang ada zip kan? Yeah. Okey, labelkan sahaja. Awak lukis sikit macam zip, belah berzip. Mm -hmm. Dan satu lagi dia nak dua. Okey kita buat skirt skirt bentuk A bentuk A. Mm -hmm. Jadi dah dapat dua markah bahagian ni. Ya. Yeah. Okey kita tengok ah uh, ruang jawapan Sed uh, sebab pemilihan style skirt itu. Okey tadi style yang pertama tu kita letak belah berzip. Sebab apa kita letak belah berzip? Boleh ada yang bantu cikgu? Okey sebab apa letak belah berzip? Okey, mungkin seorang boleh jawab? Ha. Untuk okay. Apa? Senang kan? Agak untuk apa cikgu? Ah senang nak tanggal senang. dan pakai. Ah, kan yeah. kalau kain tu ketat tak jadi macam mana kita nak mm -mm. pakai kan? Ah okay, so Okey baik baik. Mudah untuk dipakai dan ditanggalkan. Mesti ada sebab yang uh, munasabah. Mhm. Okey. style yang kedua tu skirt bentuk A. Okey okay, sebab sebab dia memudahkan pergerakan. Bentuk Aha. A kan dia kembang. So senang kita nak melangkah ataupun yeah. berjalan. Okey, akhir sekali, Cikgu. Okey, untuk uh, dua jenis hiasan yang sesuai untuk rekaan itu, yang ini boleh guna idea sendiri ataupun mm -hmm. dari uh, segi pemerhatian awaklah. Okey, kita guna batu hiasan. Mm -hmm. Kan banyak yang manik-manik tampar tu yeah. uh, Boleh uh, letak manik uh, uh, tabur. Mm -hmm. okay? uh, letak manik, letak lavuchi. Kemudian, boleh juga letak render atau Ribbon? Ribbon. Ya, yeah, itu okay. jawabannya. Okey, nampaknya kita dah pun sama-sama tahu apa sebenarnya yang terkandung dalam subjek rekaan jahitan pakaian ini. ini sendiri pun rasa terharu dan teruja juga bila Cikgu Mahsyirah terangkan semua. Baru Wani macam, okey, menarik untuk para wanita seperti kita yeah. lah. <laughs> okey, jadi Cikgu, Wani nak cakap terima kasih banyak-banyak kerana sudi bersama dengan kami di studio hari ini. Selamat dan Wani. kepada anak murid dari SMK Kepala Batas Pulau Pinang, Kak Wani lah Kak Wani, Kak Wani nak ucapkan all the best kepada semua semoga berjaya memperoleh markah yang cemerlang buat Buatlah ibu bapa anda bangga. Buatlah cikgu Mahsyirah anda bangga. Yeah. Cikgu mungkin terakhir sekali cikgu boleh wish kepada mereka semua yang akan mengambil subjek ini. Okay, buat semua anak-anak pelajar AJP di luar sana dan juga yang bersama cikgu. Cikgu doakan semoga kamu semua dapat skor A dapat mm -hmm. jawab dengan tenang dengan betul dan tepat dan uh, cikgu harap ini beri peluang peluang kepada kamu untuk dapat kejayaan baik dalam dunia fashion. Ya, insyaAllah insya-Allah itulah dia kata-kata semangat daripada cikgu Mashirah kita. Okey, tapi lepas ni jangan ke mana-mana kerana anda akan bersama dengan Afiq Syazwan untuk subjek pemprosesan makanan kertas satu. Okey, sekian saja dari saya Wani Keri dan jangan ke mana-mana jumpa selepas ini dalam Road to Success SPM 2020. Didik TV KPM Sebagai ibu, saya berharap agar Haslin buat yang terbaik dalam LGP kerana beliau sangat berminat dalam bidang jahitan dan beliau bercita-cita untuk menjadi seorang desainer. Akhir kata, saya mengucapkan selamat maju jaya kepada semua pelajar SPM 2020 yang mengambil mata pelajaran LGP dan juga muka cemerlang dalam Mata pelajaran teras. So, harapan saya semoga anak-anak uh, kita dapat meng, dapat menjawab soalan-soalan uh, dalam subjek RJP dengan uh, cemerlang dan didoakan semoga dapat menjawab dengan tenang. Insyaallah.